Jadi saudara, saya nak sentuh sedikit beberapa perkara. Yang pertama soal masyarakat, soal kemiskinan dan kesenjangan yang banyak kita bicarakan, terutama dalam laporan mutakhir Bank Dunia tentang kemiskinan bandar, kemiskinan desa, kesenjangan yang terus melebar di antara, kalau lihat umpama Cina dan Melayu, ketimbang 10 tahun yang lalu, lebih parah sekarang yang dihadapi oleh orang Melayu. Kemudian di kalangan Melayu dengan India, lebih parah masyarakat India, mana masyarakat India itu tercorot di bawah. Isu dia bukan isu kaum, dan sebetulnya pendekatan ABIM sejak 70-an, isunya isu ketelusan dalam dasar yang menunjukkan tata kelola pemerintahan yang baik dan bertanggungjawab. Dan kita tahu dari awal tentang pendusta agama itu termasuk orang yang mengabaikan tanggungjawab kepada anak yatim dan orang miskin, ya. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, hingga akhir ayat yang juga dia faham. Kemudian bukan sekadar itu, kita dijamin mendaki falah tahamal aqabah, fakku raqabah, mama adraka mal aqabah, fakku raqabah. Jadi kita tengok umpamanya urutan penekanan, penegasan Islam yang boleh menarik jumlah dukungan rakyat bawahan atau marhain ini, kerana komitmen gesaan untuk membebaskan hamba dalam sistem perhambaan yang wujud, kemudian memberi makan kepada orang miskin, anak yatim, membela orang pertamanya beri makan, kemudian yatim dan orang miskin, yang kemudian baru diangkat kategori mereka itu wallazina amanu thumma kana minal ladzina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamah ulaika ashabul maimanah. Jadi peningkatan itu sangat unik bagi agama Islam. Soalnya mengapa hal yang begini jelas tidak dapat menjadi prakasa dalam dasar ekonomi dan komitmen pimpinan? Dan mengapa elit politik dari berbagai kaum, kalau di bandar membicara soal reform sekalipun, tetapi tidak sampai yang menyentuh nasib dan derita rakyat di bawah. Dan ini persoalan bagi saya sangat basic, kerana pimpinan silih berganti, dasar pokok tidak berubah, dan komitmen untuk membela nasib rakyat itu tidak nyata. Dan sebab itu bagi saya soal ini harus menjadi keutamaan, ya. Saya baru sampai dari petang tadi jam 5 dari Port Dickson, ya, jelajah kampung-kampung, dan lihat kenyataannya. Harapan orang bila kita datang dengan beras, dengan gula, ya tanggungjawab kita, tetapi agak mengaibkan bagi negara yang kaya, yang mewah, tidak dapat menyempurnakan tanggungjawab yang basic. Dan jumlah itu sekian besar. Dengan alasan COVID-19, jumlah pengangguran mencecah hampir 800,000. Jumlah penganggur di kalangan siswa azhar sudah cecah 70,000. Dan ini bukan jumlah yang kecil bagi negara seperti kita. Malah yang positif COVID pun ketimbang negara seperti India yang mencatat 350,000, dari segi peratusannya tidak jauh lari. Maknanya dalam tiap bidang yang dikendali, diuruskan oleh pemerintahan sekarang ini, gagal segagal-gagalnya. Menunjukkan tidak ada pertanggungjawaban, tidak ada ketelusan. Berulang kali kita tanya, malah soal vaksin sendiri pun dijawab, lepas serang 2-3 kali jawab sedikit, kemudian belanjanya dicerakin begitu rupa. Tidak siapa yang boleh persoal, kerana tempat persoalan itu dibangkitkan atau mungkin dibangkitkan di parlimen itu dibatalkan, ditiadakan. Jadi saudara,
hal ini lebih rumit, ya, sehingga memaksa mereka menggunakan isu-isu yang menakutkan rakyat atau mempertajam konflik kaum dan agama. Bagi saya fokusnya masih rakyat, fokusnya masih kepedulian rakyat, dan tidak mungkin kita bicara soal governance atau good governance kalau isu pokok pembelaan nasib rakyat ini tidak diangkat. Jadi bagi saya, kalau saya boleh gesa kawan-kawan wadah ABI PKPIM untuk jadikan ini tetap dalam prakasa pokok dalam kupasan dan perbincangan kita. Kerana kalau kita lihat umpamanya wacana elit politik di kota-kota, baru-baru ini saya hadir dalam sidang mengenai ekonomi, ya, dibincang sedikit sebanyak sentuh soal ekonomi ataupun institutional reform dan sebagainya. Tetapi untuk mewakili menjadi juru bicara yang faham derita dan hati nurani rakyat itu sangat kecil jumlahnya, termasuk golongan elit yang liberal di bandar. Jarang kita dengar mereka membicarakan soal ini. Ia bercakap soal meritokrasi. Meritokrasi dia lunak bunyinya. Walaupun sudah tahu sekarang ni Michael Sandel, Profesor Harvard, di antara yang paling keras menyerang pendekatan meritokrasi ini kerana dia ada satu bentuk condescending attitude of the elites yang tidak memahami bahawa mempromosi faham meritokrasi tanpa memahami masalah rakyat akan menyebabkan satu ketidakadilan berlaku. Kita tidak menolak merit pada dasarnya, tetapi merit ini mesti dengan acuan fairness, ya. Seperti mana berulang kali kita bicarakan untuk sekolah di Belaga, Kapit, Manik Urai dan Lahak Yue, kemudian bersaing dengan sekolah-sekolah yang hebat, nyata tidak akan berlaku keadilan. Jadi kalau bicara merit, itu mestilah as equals. Equal opportunities must be provided before merit can be discussed. Banyak kawan-kawan kita di kalangan intelektual, bukan Melayu terutamanya, yang menggagaskan bahawa negara ini gagal kerana tidak ada meritokrasi. Saya nak jawab, negara ini gagal kerana ada corruption dan there is no justice. Itu yang jadi pokoknya. Bila ada justice, perkara merit itu boleh dipertimbangkan. Dan ini seperti sudah tahu juga dalam perkembangan baru, banyak hal-hal yang mengalih pandangan kita. Darurat, dalam keadaan tanpa alasan, Parlimen ditangguh. Alasan kita tahu sebenarnya kerana kerajaan Perikatan Nasional itu hilang keabsahannya. Pemerintahan itu dapat dipertahankan kalau ada legitimasi. Bila tidak ada legitimasi, tidak mampu berdepan dalam satu sidang, ya, jadi nyata ada suatu lompongan yang jelas, ya. Dan oleh yang demikian, kalaupun ada pimpinan yang punyai sikap yang lebih terbuka, lebih bertanggungjawab, ya, tetapi kita tengok menteri-menteri yang begitu ramai ini, ada yang tak pernah dengar, jangan buat kenyataan, ada baru ni bawa salam Ramadan. Ada tugas menteri yang pertama yang nampak gambar dia dengan mesej ucap selamat Ramadan. Ya. Ini yang berlaku. Cuba tanya Menteri Kesihatan, SOP dia, ya. Menteri Pendidikan, dan kita boleh sebut. Saya tak mau sebut tentang duta ke Timur Tengah sebab dia tak berapa sihat sekarang. Duta khas bertaraf menteri ke Timur Tengah yang tak pernah boleh melawat Timur Tengah.